Ustaz, tu kiasan Ustaz. Dalam kasut tu kiasan, bukan kasut kasut orang. Kasut tak bolehlah pakai kasut yang trend-trend sampai melanggar undang-undang politeknik. Okay. Ustaz sendiri setuju tak untuk, kalau Ustaz mampu kan, saya tengok Ustaz macam mampu. Jadi setuju ke untuk Ustaz tambah lagi Ustaz? Tambah lagi kasut. Ustaz setuju. Ustaz setuju pasal kasut dan juga politeknik tadi itu, Ustaz setujulah. Memang kalau kalau boleh jangan pakai satu kasut, lunyai kasut tu. Kena banyak jenis kasut. Kalau boleh belikan juga kat isteri kasut. Isteri suka kasut apa? Beli kasut untuk isteri. Jadi Ustaz, yang pasal politeknik tu memang peraturan ni macam tu lah Ustaz. Peraturan ni kasut memang kena cari yang jangan melanggar peraturan politeknik. Betul. Jadi kalau sakit memang poliklinik lah Ustaz. Poliklinik. Sebab banyak sekarang poliklinik. Betul, saya setuju dengan poliklinik Ustaz.